Okay, dah start. Okay, nama saya Tiwai. Abang nama apa? Zul. Zulkifli Ismail. Okay, Abang Zul. Hari ini nak kongsi itu Alora Pants punya testimoni. Boleh tak Abang share lepas pakai Alora Pants, apa problem yang dah selesai pakai? Okay. Masalah yang paling utama, setiap kali pagi, setiap kali bangun pagi, selesema. Mesti. Walaupun dah ambil apa ni suplemen, dah makan banyak apa ni buah-buahan vitamin C, tapi masih tak ada sangat perubahan yang ketara lah, kan? Lepas tu ada juga masalah di kaki kebas sebelah kiri. Yang motosikal tu kan? Ya, naik motosikal pun kadang-kadang kita naik motosikal ni pakai slipper aja kan, dekat-dekat rumah aja. Tertinggal slipper tu kat bawah. Tak terasa macam kita tak pakai slipper waktu tu. Kan, jadi rasa macam rasa hati, apa perubahan, apa masalah aku ni? Rasa dalam hati. Kan, aku ni anak kecil-kecil lagi kan, duk fikir dalam hati ada masalah kesihatan macam ni. Kemudian timbul lagi satu masalah. Jadi frozen shoulder pula. Bertambah lagi seksanya rasa, kan? Pergi jumpa doktor di government hospital kan, jumpa dan nasihatkan saya supaya buat fisioterapi, tapi tak ada tindak balas yang positif sangat kan. You ada tengok sensei juga kan? Ya, selepas tu pergi jumpa sensei kan, ada tindak balas, tetapi selepas berapa lama berulang balik, jadi balik masalah kan. Jadi kemudian diperkenalkan oleh kawan Zarimah ni, dia pakai, dia ceritalah tentang kebaikan ni apa semua kan. Tak apalah, tawakal aja lah kan. Duk fikir aku ni ada anak-anak kan, nak sarah anak bini lagi kan. Apa-apa pun kalau aku sakit, depa pun susah kan. Jadi kita kena hati positif lah, nak recover balik kita punya kesihatan ni, cuba lah kan. Jadi dalam masa perubahan tu, ambil masa yang paling ketara, paling awal perubahan, sesama di waktu pagi tu kan. Pun dah tak ada dah. Pakai seluar je boleh sesama, boleh okey kan? Pelik kan rasa kan? Itu yang rasa alhamdulillah. Dan rasa walaupun pakai seluar, tetapi perubahannya banyak. Dan selepas lagi berapa minggu, kaki pula rasa makin, rasa pergerakan pun rasa macam selesa kan. Kebas-kebas pun makin kurang kan. Lepas tu frozen shoulder pun dah, sebelum ni sampai kalau t-shirt macam ni tak boleh pakai, terpaksa pakai kemeja sebab nak butangkan baju kan, tangan tak boleh naik, tak boleh naik sebelah tangan sekarang ni. Boleh naik. Oh, sekarang ni alhamdulillah, tengok boleh angkat macam ni kan. Sebelum ni macam nak nangis lah, sampai terpaksa tangan sebelah lagi support angkat untuk nak buat apa-apa kan. Ya Allah, kata kenapa boleh macam ni tiba-tiba sebab kesan dia, sebab banyak menggunakan tangan kanan sahaja untuk buat pergerakan, tangan kiri kurang buat kerja. Itu dia tak seimbang kan, pergerakan penggunaan semasa kita buat kerja ni. Jadi itulah kesan tindak balas yang punca dia jadi tu. Rasa alhamdulillah lah kan, kesan tindak balas yang positif kan. Jadi siapa yang masalah tu saya syorkan, cubalah, boleh share lah kan. Terima kasih bang. Ya, terima kasih. Okey, bye.